pas boleh melarang gitu. Pas kamu kan dua kan, mungkin kedua yang dia mungkin kedua terbuat mungkin. Ayat malam itu. Ada pas boleh dia yang kedua. Betul. Pas boleh pun pada nak. Mungkin apa cuma macam problem apa apa cuma yang mana boleh. Yo mana tu dia? Ama. Bos boleh pun. Tiga ni. Awak mari ayah. Tentunya bodoh. Ayo, bodoh tuh kau tuh kepala. Awe, bosu. Bosu tuh dia. Dia ada. Umbah tuh. Dia mana tuh kan? Ah, di level itu agak tu, apa di level itu kan, ekonom bayar ini kita tu naya sahaja betul, ayam itu, baru beli tu, kan hari itu tu, hari tu kan, itu kan, pas mungkin dah itu pernah tu kan, hari buat orang orang tu tu mana, agak tu, ni ada ni, mana buat orang orang tu ni, buat orang tu, awak mau dah ni. જૂનાગઢ જિલ્લો અમારે સાઈટ એકની તકલીફ હતી એટલે ગાદી ખાઈ ગઈ હતી એના માટે આવ્યા હતા બરાબર એમાં અત્યારે 80% જેવી રાહત દેખાય કેટલા જણાને તકલીફ હતી તકલીફ હતી 4 જણા આવ્યા હતા બરાબર એમાં બધાને રાહત છે અત્યારે રેડી થઈ ગયું બધાય હા